Risau aku main sekali. Tarik bang. Bagi dia. Bagi dia layan. Mana ikan tu, pa? Ada. Ini bang. Tangguk. Cepat bu. Jangan. Ada pegang. Assalamualaikum guys. Apa khabar guys? Selamat pagi guys. So hari ni hari Sabtu. Sabtu 25 hari bulan guys. Okay guys, so hari ni kita repeat guys. Repeat. Pasal hari tu hari Kamis kita bangau guys. Bangau tu indah guys. So hari ni wajah pagi-pagi dah repeat. Wajah siap bawa lagi kembung. Beli lagi belanak 15 ekor. Tapi belanak hari ni kecil-kecil guys. Saiz 1 inci lebih. Kau tengok nak parking, kau tengok dah agak-agak dah. Mesti parking jauh ni. Hari Sabtu ni jauh guys parking. Ay, apa nak buat? Status pun kurang puaka. Sini pun okey dah guys. Apa nak buat guys? Allahuakbar. Beratur guys, beratur. Manusia ni dasar guys. Okay guys, kita jumpa kat dalam. Bye bye. Alright guys, start queue guys. Start queue daripada depan Pulang Puaka. Ramai guys. Akal sampai ke hujung. Sampai ke hujung guys. Wajah sama juga tempat. Sampai kat hujung juga parking kereta. Aku nak buat ni lah dia untuk hari Sabtu punya game. Okay guys, kolam dah mula buka. Nampak dah penuh manusia mengisi ruang-ruang kosong. Nampak guys, di belakang yang paling champion pun dah penuh tempat lubuk dia. Ramai guys. Saturday morning. Tengok abang ni. Daripada mana bang? KL. Daripada KL guys. Pukul berapa sampai? Pukul 7. Pukul 7 guys. Nampak pukul 7 abang ni dah sampai guys. Wap dia racun ni. Aduh. Harap ada rezeki eh. InsyaAllah. Champion. Alright. Okay guys. Tengok abang ni. Daripada mana bang? Port Klang eh. Awal sampai eh. Yeah. Tengok beratur dia bahagian depan. Semoga luck hari ni eh. Semoga ada luck hari ni guys. Ramai orang suruh masuk, makin masuk kat hujung. Ramai orang kat sini guys, kan. Orang ramai. Penuh orang di sini. Belum main, tak boleh balik. Okay guys. Penuh orang kat sini guys. Ya, orang penuh guys. Hari Sabtu. Saturday main penangan. Ramai orang nak rebut. Walaupun tahu tak ada apa. Orang kata orang tahu kan. Jenah bengkok. Datuk tak masuk kan pasal kem. Jadi no problem kan. Kita balon dan jenahak baby pun jenahak baby guys. Sebab ini hari game, hari duit kan. Jenahak bengkok dengar kata Datuk nanti tengah hari baru datang. Jadi cantik lah guys kalau korang yang datang besok hari minggu kan. Hari minggu main penangan. Okay guys, kejap lagi guys. Nak tunggu sharing berbunyi je kan.
doakan yang terbaik untuk kita semua guys. Ini memang champion. Okay? Alright. Okay guys. Datuk dah bunyi. Wak Jah punya belanak nak. Dah kena lumut guys. Okay, naik Wak Jah bottom guys. Aku tak peduli. Aku nak cari naga. Ah, naik pasal nak kait. Pasal kita nak kait. Guys, kalau korang datang guys, korang macam ni. Tahu setengah jam yang pertama guys, memang ikan banyak. Jadi elok korang pakai Y. Sekurang-kurang lah, hasil dia lumayan. Tak dapat tak boleh buat apalah guys kan. Kejap lagi buat jalan yang pelampung. Ada 2 minit lagi guys, dia belum whistle. Dia belum whistle guys. Dia belum bisa. Oh, relax. Buat bakar darah lah, Datuk. Buat bakar lah. Tok, jangan bakar darah lah. Jangan bakar darah boleh. Oh, belanak pun guys. Tak sabar dia berenang guys. Tak sabar guys. Belanak tu nak pergi. Dia nak pergi jumpa Pak Hitam. Okay guys, Wak Jah dah balik. Wak Jah layan bottom guys. Bottom. Layan bottom. Berdekau guys, berdekau. Dia makan guys, dia makan guys. Dia makan guys. Dia makan, dia makan, dia makan guys. Dia makan guys, dia makan guys. Alhamdulillah guys, alhamdulillah. Alhamdulillah. Woi, steady ya. Datuk, tangguh tau. Tau, tangguh. Tangguh tu. Tadi siapa tu kendur? Naiklah sikit. Ya tu. Steady tu. Pak Hitam tu. Pak Hitam. Pak Hitam. Pak Hitam. Ya. Alhamdulillah bang. Alhamdulillah. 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 Papa. Papa. Champion pa. Ha? Tiga-tiga Pak Hitam bang eh. Alhamdulillah guys. Dari ikan besar pada tangan kotor tu kan. Lagi guys, lagi guys, lagi guys. Kita tak tahu. Mari belanak, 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 belanak. Come on belanak. Okey. Satu ni. Naik naik naik. Abang sebelah naik, abang sebelah naik guys. Abang sebelah naik guys. Masih ikut wajah tangkuk. Alamak. Terbuka mata dia guys. Pak Hitam. Pak Hitam lagi, Pak Hitam, Pak Hitam. Pak Hitam. Okey bang, jap bang, jap bang. Tidak bang, tidak bang. Masuk masuk bang. Masuk bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys. Yes. Steady ya. Pesta, pesta guys. Pesta orang gila kat sini. Ni pacak guys. Pak Hitam guys. Jangan pakai UL lah. Sabtu jangan pakai UL. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, alamak. Wih, sorry, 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 sorry. Alamak. Alamak, abang, sorry, bang, sorry, bang. Minta maaf, minta ampun. Ampunkan dosa-dosa. Ampun. Bang, okey bang. Sorry bang. Guys, guys, abang ni gasak guys, abang ni gasak guys. Abang ni gasak guys. Abang ni gasak ikan apa bang? Jenaha, alhamdulillah.
Jenahat guys. Jenahat guys, pesta guys. Pesta guys, pesta. Jangan hundur, ke depan, ke depan. Fokus ke belakang, ke depan. Oh, kerapu banyak guys, kerapu. Kerapu, kerapu bersepah guys. Mana? Abang ni, Pak Hitam. Dapat, Pak Hitam, dapat. Hei, jangan tak percaya lah. Itu bang, steady bang eh. Lubuk Pak Cantik eh. Nampak? Baik, man. Oh, pesta kan, pesta, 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 pesta. Kerapu, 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 kerapu. Ah, tu kiri kanan. Layan, bang, layan, bang. Senyum, senyum sikit, bang, senyum sikit. Sado, sado, muka dah senyum, bang. Kasih epi sikit. Oi, tarik ke, tarik ke. Alamak. Naga, naga, naga. Oi, steady lah, steady lah, steady lah. Steady lah. Tak, tak sempat gari lah. Macam mana ni guys? Tak sempat gari guys. Ikan. Meninggal ikan wajah ni lah. Kerapu sambut. Kerapu sambut guys. Dia gari dia dulu lah guys. Gari dia dulu guys. Nanya tak sempat gari ni. Kita gari, kita gari. Mana mulut kau ni? Seko, seko abang tu punya. Kita kasih dia dulu guys. Kita kasih dia dulu guys. Kasih dia berenang dulu guys. Kasih dia berenang dulu guys. Kasih dia berenang. Lumpur jangan buang balik dalam kolam. Lumpur tolong buang di atas. Saya belanja ikan, tolong tolong aku belanja lumpur. Balik lumpur. Okay guys. Harap-harap makan agak ni. Guys, dia lagi. Brother Bob kita lagi guys. Brother Bob lagi. Layar lah. Steady lah. Steady lah. Steady. Muka atas senyum. Steady lah. Dia layan, dia layan, dia layan guys. Dah dua kali dia kena guys. Ah, layan, layan bang, layan bang, layan bang, layan bang. Layan bang, layan bang, layan. Tu dia. Steady, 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 steady. Steady Bob, steady Bob. Kontrol, kontrol sikit. Apa binatang? Pak Hitam lagi lah. Pak Hitam lagi Bob. Pak Hitam lagi lah. Pam! Pak Hitam, slow, slow bang, slow bang. Slow, slow Bob, slow Bob, slow Bob. Nanti Bob. Dekat, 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 dekat sikit, dekat sikit. Ah, tak ada, tak ada. Okey, masuk, masuk ni. Masuk ni. Masuk ni. Yes lah! Steady lah! Oh, dia makan banyak lah. Dia makan guys, banyak guys. Naya lah. Naya. Oh, sebelah Papa naik lagi kerapu lah nampaknya. Oh, sebelah Papa lah. Papa, sebelah Papa lah, Pa. Tekanan nampak? Tekanan, Papa kena tekanan, tekanan. Sabar, Pa, sabar, Pa. Okay, guys. Datuk buat gila, guys. Baru pukul 10, semua sangkar dia buang, guys. Nampak? Semua sangkar dia buang, guys. Dia kata melebihi sasaran. Semua dia buang, guys. Semua sangkar, guys. 250 ekor ikan. Oh, gila lah. Biasa pukul 12. Pukul 10, guys. Dia buat gila. Nampak? Dia buat gila, guys. Dia buat gila, guys. Haa, ah, tu dia, tu dia. Habis kau. Nanya lah. Tengok Papa. Nampak? Papa dah standby lah. Alright. Papa dah standby lah. Dia nak makan kenduri lagi. Guys, guys, ni hari guys. Kerapu tak dapat, guys. Yang dapat merapu je. Sabar, Pa. Sabar. Tengok, guys. Tengok, guys. Nampak? Dia baru cakap je, guys. Papa. Pak, itu dia. Papa terang beraksi, guys. Huh, saksikanlah Papa beraksi, guys. Huh, tu dia. Pa, senyum sikit, Pa. Senyum sikit, Pa. Oh. Alamak, dia sawak aku main sekali. Dia sawak aku main sekali, ya. Tarik, tarik, tarik. Tarik, bang. Bagi, bagi, bagi dia. Bagi, bagi dia layan. Mana, mana ikan tu, Pa? Ada ikan, ada. Ada, ada, ada. Ini, ini, bang. Tangguk, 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 tangguk.
tangguh, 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 cepat bu. Jenahak baby. Jenahaklah. Pa, tarik sini, pa, tarik sini, pa. Pa, sini, pa, sini, pa. Tau, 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 tau. Sau! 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 Ikan besar ni. Okey, lesen pa, lesen pa. Rezeki Allah bagi. Betul pa. Betul pa. Steady pa, senyum sikit. Satu Malaysia nak tengok pa. Satu satu Malaysia. Alhamdulillah. Nampak baru cakap je guys, baru cakap je dia dah kena. Nampak? Angkat saya angkat cik pa. Weh, sabar. Papa bi dia nampak apa? Ah, dua mata tu. Makan pelaling ah. Pelaling ah. Pusing. Oh, pelaling apa? Baru cakap nampak. Oh. Dah lesen. Okey, ya guys. Abang ni. Yes lah. Dia sudah sampai lah, dia sudah sampai guys. Abang ni beraksi. Dia sudah sampai, apa? Tak tahu kerapu ke naga ke. Komondo ke. Ah, lain bang, sini bang, sini bang. Seri. Jenaha apa? Jenaha baby. Jet je bang. Ah, sikit jap. Alamak. Baru sampai. Nasib baiklah dia terlepas kat luar. Kalau lepas dalam kolong, habis lagi. Tak apa, tak apa. Cuba lagi. Tu dia beraksi pa, sebelah papa beraksi. Champion guys, champion. Fulama. Sabar pa. Tangguh. Oh, steady. Jenahak baby. Alhamdulillah, dapat. Bang, yang ke berapa? Kelima. Alhamdulillah. Oi, dia lagi. Bang, beli minyak tu, bang? Ah. Papa lagi. Dah dia punya rezeki pula. Tak ada siapa challenge dengan dia. Naga ni, pa. Pa. Alamak. Aduh, seri. Tak apa. Try again. Pelampung. Kita kait pelampung papa. Tolong kait dengan pelampung papa. Pa, try again. Don't worry, be happy. Ada bang. Apa tu? Kocakkan ombak. Itu dia. Kocakkan ombak. Dia main ombak, kocakkan lah. Baby. Baby face. Kibar sikit bang. Kibar bang. Yes lah. Memang pakar lah guys. Abang ni memang pakar lah guys. Lama. Memang pakar, champion lah. Ada lagi tu? Ada. Ni yang baby jenahak ni memang macam tu perangai dia. Ada. Jenahak tak ada. Ada. Dia buang ah. Dia buang umpan. Ada datuk beli kita kau nak dengar. Nak naga sangat. Belakang happening ah, gila lah orang kasak merah. Bertali agus guys, merah dia orang kasak. Belakang je happening. Apa wah? Takutlah. Kita jadi penonton je ke? Ada bang, ada mega ke? Mega ada, mega. Mega dah sampai. Boleh. Rapat. Bob, tolong ambil tangguh bawa belakang. Tu dia mega dah sampai depan. Pelampung juga. Alright. Dapat juga mega bang eh. Aksi merah guys, merah. Merah dah 2 ekor. Lagi naik. Dia sudah sampai depan merah. Banyak champion lah. Kau main champion. Dah sampai. Okay guys, ada peserta nak keluar dah guys. Peserta nak keluar. Awal dia keluar sebab dia gasak guys. Dia
Dia menjaring apa bang? Tengok. Guys, gasak guys. Gasak. Kau-kau man. Ni namanya gasak tak ingat dunia guys. Ho. Champion lah. Merah siakap jenahat saci. Susun duit guys, susun duit. Okey. Oh, berhenti itik. Dalam. Oh, ada lagi guys yang baru keluar, nampak? Oh, siakap abang ni pakai siakap lah. Merah boleh sapu guys. Oh. Memang champion lah. Kita tengok ni ah, pasangan Romeo and Juliet guys, dia sabat guys, nampak ah. Oh, kau-kau guys, dia duduk sini. Macam mana dia boleh duduk lubuk sini? Aduh. Mimpi semalam eh? Dia masuk sini. Oh, merah lah 5 ekor sekali guys. Champion, memang champion lah guys. Ni orang dia. Nah, ya guys. Must come next week. Main di Ladang Hang dekat kolam 3A. Oh. Kolam puaka. Kolam puaka. Kita cari puaka banyak-banyak. Hey guys, dah habis 5 jam guys. So rezeki hari ni guys, ini je guys. Ah, pak hitam. Jadilah kan. Last minute tadi buat je kena juga, tak tahulah sadu ke naga kan. Dapat bertahan je guys. Dapat bertahan je. Yang itu best. Itu buat je pakai ikan gelama. Sambil dia kata takkan gelama lah. Ha, test mana tu nak makan? Memang baling depan muka kolong dia sambut guys. Kan? Dia sambut tu lah. Dalam kolong kita boleh bertahan je guys. Besar tu. Kita buat. Okay guys. Jumpa lagi. Minggu depan lah. Minggu depan eh. Kita jumpa minggu depan lah. Besok tak kot. Okay guys, nak pergi kaunter nak claim duit dulu. Baik. Oh gila guys, jangan claim ikan. Bagus-bagus ikan guys. Oh ikan. Dapat bertahan ya bang? Dapat bertahan je. Tak boleh tahan lah. Tak boleh tahan. Ah, pancuk awal sangat. Tak. Saya ada beli kembung tapi saya ada beli ikan gelama seekor. Ikan gelama kan, panjangnya tu kan. Oh, dua mata. Ah, ikan saya tahu satu mata eh. Gerai campak. Kuamu mana ada orang makan ikan gelama kata. Pada kata tak apalah, biar. Sekali saya tengok dia njut, takkanlah jenak pula njut. Saya tahan dia. Oh, macam tu kan. Weh, tahanlah. Ya. Rezeki menahan orang kata. Oh. Oh, champion guys, champion guys, champion guys, champion. Marem, marem, marem. Oh, lepas. Oh, oi. Pak, pak. Jangan. Tolong, tolong, tolong. Tolong, tolong. Tolong, tolong. Tolong, tolong.
Pak menggeletar kaki nak tahan dah. Alamak, jadi kalau pun depan yang pernah ditemukan kurang pun dah. Roti, roti dah. Tolong sini, Pak. Dia nak masuk. Atau, jangan minta putus. Dia terlupa. Ah, 15 kilo, 15 kilo. 15 kilo, ya. Dia nak lari. Lompat dia ketar. Lompat boleh. Dia kalau konar belakang okey. Dia konar masuk sana. Okey guys. Perlu guys, perlu. Okey guys. So, dah habis 5 jam guys. Dah habis 5 jam hari ni. Wak Jas dah yang kat kolam puaka ni guys kan. So, apa yang berlaku hari ni guys? Di luar jangkaan kan. Lubuk yang biasa wajah duduk tu dia tak berapa nak menjadi sebab dalam tu memang ada binatang yang bernama Pak Hitam lah. Pak Hitam ke askar pencin ke kan? Nah, itu nama-nama yang sinonim dia bagi nama dekat tiger ni guys. So minit yang pertama je guys kan, wajah guna Y nari langsung wajah tak pakai pelampung sebab kena ada sifat tamak juga guys kan. Wajah nak bagi tahu korang sebab kalau korang tengok video live Datuk bila dia buang ikan, korang dah tahu Jumaat cuti, jadi hari Sabtu tu memang banyak ikan guys. Jadi korang pakai mata satu rugi guys, korang pakai mata dua bottom. Macam wajah tadi kan, okay. Satu letak belanak, satu tak kembung kan. Bila letak je guys, dia terus kan, jatuh je dia tung, tung. Wajah tahu dua ekor kena kan, tapi satu lucut, mata kain terkangkang kan. Daichi, wajah pakai Daichi stainless steel. Makna Daichi stainless steel tak boleh pakai lah. Kalau untuk layan okey lah, tapi untuk jenis pam kan tak boleh. Biasa wajah pakai Daichi XO ataupun black nickel kan. Itu memang kuat lah. Itu dia takkan kangkang. Patah mungkin kan. Tapi tak nak buat macam mana kan. Pagi itu dia yang berlaku kan, kan? Jadi dapat Tiger Seiko pun alhamdulillah kan. Alhamdulillah. Waktu nak balik tadi guys, Last minute nak balik kan. Nak balik, nak keluar tadi kan. Okay. So wajah nak bagilah umpan dekat ni yang mana yang nak mancing kan. Wajah ada abang tu papan-papan. Bagi dia apa, selar kan. Selar tapi ada seko gelama. Lebih kurang sejengkal kan. Dia kata gelama mana dia makan. Tak apa abang. Jadi wajah cangkuk gelama tu. Baling dekat kolong kan, lubuk kan. Tak sampai 10 minit kan. Bila kita bottom kan, dia terus. Wajah tempat tahan lah. Rembat dia kan. Rembat dia henjut kuat lah. Alamak, ini memang kalau tak naga ke pusado lah. Dia tarik balik yang kolong lah. Balik kolong kita nak bagi pun tak boleh kan. Sebab kalau kita bagi, kita bagi dia keluar daripada kolong kan. Rated kan pun. Jadi yang bertahan itu tocang lah kan. Sebab wajah pun tocang 80 pound. Jadi lama-lama tahan pun tak boleh nak tahan kan. Bagilah baik tarik. Gambar wajah yang last tu kan, kita nak ikat kemalan dengan wajah ikat siku ni yang terpengaruh. Tapi wajah letak kan dekat muka depan lah kan. Kau terbakau lah siku je wajah dia nari.